Mami. Itu biasa. Buat yang sama ni, itu dia. Yo, tapi aku biar si mata ni yang masa aku jodoh ramai orang tu, jadi ada orang kan. Jodoh orang kan, deh. यो झोलसँग केटाकेटी अब भात गमा गम खाइहाल्छ नि त्यो यता बस्नु हो आफै निभिहाल्छ अब Tak kerana masa, ikhlas. Jadi sabkas tu lah. Tu sahaja. Hidup mudah macam.